kasih kepada rakan-rakan media yang turut menyertai sesi taklimat Pejabat Perdana Menteri pada hari ini. Uh, untuk sesi taklimat pada hari ini, kita akan memberi fokus kepada lawatan yang amat berhormat Perdana Menteri ke Rome, Paris dan Rio yang bermula esok di mana yang amat berhormat Perdana Menteri akan memulakan lawatan ketiga pusat ekonomi utama iaitu Rome, Paris dan Rio pada 1 sehingga 7 Julai 2025 dengan menggunakan penerbangan sewaan khas daripada Malaysia Airlines. Ketiga-tiga pasaran ini secara kolektif merekodkan nilai dagangan dua hala berjumlah 50.91 bilion ringgit pada tahun lalu dan menawarkan peluang pertumbuhan pesat dalam sektor ekonomi, kebudayaan, teknologi serta pendidikan. Kalau boleh saya pecahkan di sini, di mana untuk Itali kita merekodkan nilai dagangan 14.61 bilion ringgit, Perancis 15.95 bilion ringgit dan Brazil 20.35 bilion ringgit. Di ibu kota Itali nanti yang amat berhormat Perdana Menteri akan mengadakan pertemuan empat mata dengan Perdana Menteri Giorgia Meloni untuk menata agenda ekonomi dua hala dan merintis inisiatif kebudayaan bersama. Sesi meja bulat perniagaan juga akan diadakan untuk menghimpunkan peneraju industri kedua-dua negara manakala dialog bersama pemimpin komuniti Islam serta pertemuan diaspora Malaysia bagi menonjolkan jalinan insani serta bakat negara di Eropah. Baik seterusnya setibanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Paris, beliau dijadual bertemu dengan Presiden Emmanuel Macron di mana fokus perbincangan merangkumi sektor perdagangan, teknologi dan pendidikan di samping sesi meja bulat bersama gergasi industri perancis Perdana Menteri juga akan berdialog bersama pemimpin komuniti Islam setempat dan menyantuni warga Malaysia di perancis selain menyampaikan syarahan umum di Sorbonne University pada 4 Julai 2025 Dari Paris Yang Amat Berhormat Perdana Menteri terus akan ke Rio bagi menyertai sidang kemuncak pemimpin-pemimpin BRICS ke-17 atas jemputan Presiden Lula da Silva di mana kehadiran Malaysia sebagai negara rakan BRICS dan pengurusi ASEAN akan menekankan kepentingan multilateralism berasaskan undang-undang, takbir urus, kecerdasan buatan, tindakan iklim dan kesihatan global mewakili aspirasi lebih 650 juta rakyat ASEAN. InsyaAllah yang amat berhormat Perdana Menteri dan delegasi akan tiba di Kuala Lumpur pada awal pagi 9 Julai 2025 dan kemudiannya akan terus menghadiri mesyuarat menteri luar ASEAN pada hari yang sama. Kerajaan Madani menaruh harapan yang tinggi agar rangkaian pertemuan di Rome, Paris dan Rio ini akan memperkasa persahabatan, memacu perdagangan dan membuka limpahan peluang baharu demi kesejahteraan rakyat Malaysia serta seluruh warga ASEAN. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri turut memohon doa agar sokongan padu rakyat Malaysia bagi setiap rundingan ini dipermudah Dan setiap hasilnya Kelak benar-benar membawa manfaat Yang mampu dirasai semua Lapisan masyarakat Baik saya buka sesi Talimat hari ini untuk Soalan daripada rakan-rakan media Baik uh, Yang amat berhormat Perdana Menteri akan turut Membawa delegasi perniagaan yang merangkumi gergasi korporat serta perusahaan inovatif Malaysia di mana sebahagian daripada syarikat ini telah pun beroperasi dan mempunyai kepentingan perniagaan di ketiga negara tersebut manakala selebihnya sedang meneroka peluang pelaburan baru bagi memperluas jaringan global mereka Sinergi sedemikian memastikan rundingan antara kerajaan G2G disokong oleh kerjasama antara perniagaan B2B sekaligus memacu pasaran baru, mengukuhkan operasi sedia ada dan meneguhkan kedudukan Malaysia di rantau strategik ini. Dan saya ingin sentuh juga di sini bagaimana kesemua syarikat ini dipilih di mana pengurusan syarikat ini dibuat sepenuhnya oleh MITI sebagai kementerian peneraju yang bertanggungjawab dalam hal ehwal pelaburan, perdagangan dan industri setelah mendapat persetujuan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan ini juga merupakan amalan sedia ada menerusi penglibatan Maida dan Matrid yang menjadi pemudah cara bagi pemain industri dan syarikat Malaysia serta syarikat luar negara untuk membuat pelaburan atau usaha sama perniagaan menerusi mesyuarat meja bulat bersama pemimpin-pemimpin industri negara-negara yang dilawati. Senarai syarikat yang terlibat, kita boleh maklumkan di sini, saya akan sebut sebahagian sahaja di mana antara yang akan menyertai misi perniagaan misi ini bersama yang amat berhormat Perdana Menteri adalah Petronas, Kazanah, TMB, Maybank, UEM Group dan ada juga syarikat-syarikat yang lain seperti YTL, Yinsen, AirAsia, Westar dan juga Sunway. Baik, terima kasih atas soalan tersebut. Uh, mengapa kita membuat keputusan untuk menggunakan penerbangan sewaan khas dan bukannya pesawat kerajaan. Ini mengambil kira penjematan masa di mana jadual padat di ketiga-tiga negara tanpa transit yang panjang. Dan nah, selain dari itu juga kos terkawal di mana kos penyewaan penerbangan sewaan khas ini lebih ekonomik berbanding operasi penuh pesawat kerajaan. Dan yang ketiga ialah penyelarasan di mana delegasi kerajaan dan juga penyegaan ini akan berlepas dan tiba bersama-sama menjamin kehadiran yang tepat waktu untuk semua mesyuarat dan sesi libat urus. Baik, seperti sebelum ini, saya ingin tegaskan di sini bahawa kerajaan menanggung sepenuhnya kos delegasi rasmi untuk delegasi kerajaan, manakala delegasi perniagaan pula akan menanggung sendiri kos mereka. Saya juga ingin maklumkan bahawa kesemua delegasi perniagaan ini akan tetap berada di ketiga-tiga negara terlibat. Berikutan itu, PM menjemput mereka untuk ikut serta dalam delegasi besar Malaysia supaya dapat menjimatkan kos semua pihak selain memastikan penyelarasan yang lebih teratur di ketiga-tiga negara tersebut. Jadi di sini ingin saya tegaskan sekali lagi, tidak berlaku sebarang konflik kepentingan melibatkan kerajaan dan delegasi perniagaan. Baik, saya kira itu sahaja. Terima kasih kepada rakan-rakan media atas soalan yang diajukan. Sekali lagi, saya ingin memohon agar rakyat Malaysia dapat menyatakan sokongan padu agar setiap rundingan yang akan berlangsung di ketiga-tiga negara nanti dapat berlangsung dengan baik dan membawa manfaat yang mampu dirasai oleh rakyat terbanyak seluruhnya insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.